lagi sepi ruang di keloni. Wong bilang sari. Aku ni cuma batur biasa, cuma dianggap lagi. Bila sepi wong pasti di keloni. Mas Sofyan, luar biasa, Masya Allah. Terima kasih. Mbak Vero, Pak Mali itu jangan dibawa pulang, iya. Iya. Pak Mali. Aku nih cuma kakak adian, aja dianggap mati. Iya duit sempit. Terima kasih, Mbak Vero. Kecrek. Aduh. Parah sih dah. Kuayak. Dadah.